Perak bakal menggerak dan melancarkan kempen berhenti merokok secara meluas di seluruh negeri itu. Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu berkata, pendekatan itu seiring dengan usaha penguatkuasaan larangan merokok di premis makanan 1 Januari lalu. Jelasnya inisiatif yang akan dilaksanakan itu juga bagi menggalakkan budaya hidup sihat di kalangan rakyat. Bahawa pentadbiran saya dalam Kerajaan Negeri Perak hari ini akan berusaha bersungguh-sungguh untuk sepanjang tahun ini dan berterusan untuk menggalakkan perokok-perokok untuk berhenti merokok. Jadi kempen kita untuk berhenti merokok ni kita lakukan kepada manusia sejagat, bukannya kepada rakyat negeri Perak saja, kepada semua, kerana ianya perkara yang penting, perkara yang baik. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas hadir ke program Jom Sihat bersama Ahli Parlimen Tambun di SJKC Chenghua, Cemor, Ipoh. Datuk Seri Ahmad Faizal yang juga Ahli Parlimen kawasan berkenaan menyokong penuh kempen berkenaan. Pihak Kerajaan Negeri akan meletakkan logo kempen berhenti merokok pada jersi pasukan bola sepak Perak yang akan menyertai kejohanan Piala Juara-Juara Asia AFC.